Oh ya, no. Oh, nama. Ini sekarang. Pasti kok. Hah? Ika, aku tidur itu. Lama ni dek, lama kita lagi tengok pan. Oh, kusi kusi. Betul, ha, tenang sini. Voting kena kok, voting kena kira. Kacukan dia. Itu biasa. Kacukan apa hati kau nak? Yang ni okat alai dia. Tiup mana dia? Mana je. Dalam sahuli. Dalam tiada sahuli. Eh, berapa bayi kita nak? HP erti marmar kena nyeri dia lang HP. Mana? Oh,
moro aka biaro. Balak ini anjir. Indo. Lela. Cita mana? Hah? Lu cita ciore. Di bujara insyaallah mau petak katanya oleh serta pertama oleh one plate ko iya banyak apa kop set ni odor nahi ki odol color match kari gala dora ta to sai kina moela habo odor color hale bhul hai chalo Kepung leather wala dikhiye na ei mobile ke liye ye bhi aisa